Apa saya sebut bodoh-bodoh? Kau jangan Battlefield. Game shock-shock ni, ha? Kau game shock-shock pasti kau pandai bosan. Cubit kau nanti ni. Ah, begitulah. Perlu ada Battlefield. Apa saya sebut game nanti? Bin, kau, cuba kau tengok saya sekarang, Bin. Cuba kau tengok saya sekarang dari bilik kau. Mok. Sakit sebenarnya. Tak mau. Eh, jika pusing, jika punya anu, teman. Nenek, kau pusing. Kau tengoklah sekarang. Mok. Alah mau, kalah maulah, aduh. Ayo, ayo, kalah mau tengok, alah tu satu, ah, tu pekerjaan tu, salah tahu mana sudah dia. Kamu dapat banner Nemo, kak? Oh, saya beli tadi. Eh, si Bin kan, si saya, saya pun muka dia. Si Bin pun muka dia. Entahlah, maaf aku orang. Itu mas, kau punya mas. Kau, si muka anjing. Mas apa bahasa Melayu, ya? Topeng muka, kan? Topeng muka, yo, i. Aito. Biasa saja cakap pasal topeng. Cakap pasal muka. Saya rasa kalau lama-lama saya tengok boleh boleh juling bodoh confirm. Siapa? Itu kau tengok saya. Itu benar. Kau. Bodoh saya nampak apa-apa anjing. Sama lagi bi. Gibi jadi anu bani. Siapa tu nama dia? Zantares. Zantares saya tengok skin begini. Kimo. Kau lihat tu gitu Zantares. Berapa inci jadi muka tu big skin. Oh bangangnya aku sakit patah kaki sa. Kau minta heal gitu. Nice try lah ni, nice try. Coba saya heal lah ni mungkin dapat. Coba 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 coba. Mana pun komen, mana pun komen. Aduh di tempat tidur. Eh tapi jika dia countdown. Gabi kenapa kau main di tandas? Apa? Kenapa saya main? Saya main di tandas. Kau punya audio kan jauh betul. Macam komen di tandas ni tempat. Masalah ya. Masalah ini second hand bani. Dia pandai jatuh sendiri sudah. Hah. Eh by the way. Ada ya, haro ya, jaga rema, rema sudah, jaga ada mana? Save. Orang sudah masuk kan? Refresh kan? Orang sudah masuk. Allah. So afraid. Betul. Apa? Mana pasti Gibi punya sheriff itu? Anu? Oh, ada kebang. Oh, ada punya belahan. Jangan lupa belahan. Oke, oke. Kenapa? Tunggung belakang, stopo. Sky di city. Gak apa, tipe aja. Di city juga lantai, Ben. Kayak AFK tadi. Bah, cari, ngejar. Ya, ada AFK, guys. Ajar. Oh, no! Sorry. Ears still ringing. The fuck? Benda kaki ya, banyak-banyak benda kaki. Nana. Macam mana bodoh dorang main nano ni? Yang kau tahu yang main punya dekat dengan monitor. Licit. Iya bodoh. Kenapa abis ya? Ignite. Aku tak ada apa-apa anjing. Orang rabun batu je lah. Masih marah dorang kamu ni. Masalah dorang berarti by spec. Dengan walaupun dekat gitu kan. Guys, banyak. Ada lagi. Oh, ada. Oh, ada lubang. Nice wall. Lani buat anu guys, one way wall. Wih, astaga guys, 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 guys. Sampai sana tengok baby sana tuh. Tengok, tengok, tengok. Tengok aja, tengok aja. Dimana, dimana, dimana. Sampai pincet, tadi. Apa tak pincang, gak ke pincang? Sekat kamu anu, AFK. Tuh, tuh, tuh. Jorong, dimasih sana. Eh, mana aku punya? Secho, eh, mana secho aku? Coba semua. Sini, sini, kamera ada. Out of charge. Okay, Arya remake. Yang tahu lah. I need this. Aji bi, bi, rikas satu lagi. Tano. Punjabi. Dasar Punjabi. Siapa kau? Memang. Nama OP. Say more, say less. Ada dalam side. Okay. Jadi saya flash kau, Gibi.
Sini di B. Bisa makan aja. Guys, garas banyak. Ada sinus kain orang. Ada, ada. Mint banyak. Sanjing. Kupong, gong, kupong. Lima. No charge. Belum cross. Lah, ada lubang. Ada lubang. Allah, 47. Tapi kita dapat baby kah? Oh, ha. Wih, dorang pergi bila ni, Bi. Dorang pergi bila ni? Bila ni? Lain di belakang kau, okey. Okey. Ini, botak pergi lah, bang. Tadi behind you. Kok mau kanan kau, bang, di atas. Kan dah omay-omay HP lah ni. Kira sky hit orang. Dari atas ni kan tadi. Oh, no. Betul sudah lah ni. Betul sudah. Sudah, betul sudah. Saya tidak percaya apa tadi dengan save-nya apa. Look out for each other. Eh, sorry. Dia bagus seterusnya pun. Oh, jadi tubuh. Boleh enggak kalau kau bisa kapan buka mulut, jangan tutup mulut. Jangan prep banget nih, gue nilai dia. Dia lepak dengan aku lama sangat, dia jadi begitu tuh. Oh, betul lah. Siapa punya jam nih? Jam aku jauh, gila. Ada yang bom sudah terbuka. Get out of my way! Sini, guys! Oh, rest masuk. Rest masuk, by the way. Suruh nih, suruh bin. Suruh bin. Ah, belum. Ada 2 close lah, by the way. Dua close. Nice, satu lagi. Bins, kau ada flash ya? Bins, saya masuk. Ada. Masuk. Allah. Tadi ga sih? Kita cek WIP. Oh, shiii. Amalah. WIP mati, guys. Ya, saya mati. Ada sini ya? Oke lah nih. Dua. Dua dengan silahnya, guys. 55, oh man. Dua di bawah kah? Dua di bawah kah? Yeah. Dua di bawah. Dekat sini kau lah. City elbow. Sudah ngeras satu sih jaman. Pikachu. Dia! Yap, betul. Give me reload, give me reload. One more. Tuh, depan lu. Tinggal sepuluh kelinding ke airport tuh, sabar. Anjay. Dari Kiki Aye. Dipatet. Dari Kiki Aye. Champion lah mau. Let's keep it going. I love the destruction. Just keep it on there. Nah. Impit punya skin. Oh, sejak bila kau kasihan sama si Anu nih, Jet? Enggak, begini cerita ada tadi. Begini cerita ada. Macam betul-betul pula tuh kan? Saya punya... Saya sedang lari, tapi si bullet tiba-tiba kena kepala si Jet. Oh, kena stray bullet. Lucky shot bodoh tuh. Lah. Boleh buat lajet. Banyak DP. Tarik orang. Belum masuk kan? Saya tadi tinggal panas, saya tadi tinggal pencet. Belum orang host fire. Jet masuk. Oh. Wait, ayo, cepetan. Ini buat hold. Tapi ber. Salah juga kena tak. Thank you. We are immovable. Sayang wasim yalki.
Who cat? Mid cat. No one. Oh, siapa buang ult? Cover going out. Begitu kalau orang main sana. Ayo. Sudah kau di sana. I've got your trail. Dia detect dia. Kenapa kan kaki pada di kepala? Bodoh, bodoh. Jadi ada yang banyak gitu. Bukan ada yang banyak-banyak. Dalam side one. Sini, sini, sini. Oh, city lah. I know exactly where you are. Donat, kenapa kau mengeran, Donat? Donat, jangan mengeran. Let them try to get. Kamu makan jambu kan, Donat? Sabar, bodoh. Satu nada. Nggak, kau dengar ada suara yang. Dia bilang, ya makin, makin ujung kan makin keras. Kesen, kesen bodoh suara ada tadi. Dan minta flash dan enak minta flash dan gua bukan. Donat hilang. Tu dia hilang di void gila Donat. Eh hello my mate okay ya. Sini ya. Plan B main lah dari untuk plan B nanti. Jangan lupa. Terang smoke mid. Jaga lama. Dah saya suruh aja. Belum jadi tidak. Apa ada baby body A? Nak nampak bulu kepala kau. Macam mid tu. Ah macam mid. Di mid. Mid sudah. Satu sana. Guys, kita lanjut, guys! Alah! Orang di van, ketiga di van. Tiga di van, satu di rem tadi. Masih ada belakang kita, bener. Sorry, guys. Sorry, guys. Itu lawak. Dia bang jangan tiga. Enggak mau dua orang masuk kan tuh ngin itu duduk. Macam mancing menunggu makanan bodoh. Kok pun disekat lagi. Macam mancing menunggu makanan bodoh tadi duduk jatuh tuh ketawa tuh. Kalau sejalan sana tak kena lah tapi duduk aja kena. Tuh yang dekat macam mana juga. Lawak siap. Okay, dia masih di mantep. Ada di B, garage B, mid, multiple. Saya di mid dah. Busuk. Saya jaga heaven ah. Sampai last. Reloading. Anjing, saya jaga heaven ah. Ada satu heaven, mid tu tadi. Ada dua sana. Sini harus sini. Dua garage. Okay, saya dah tahu wall siapa. Tapi okay, kita lah. Pakai sheriff ke? Pakai sheriff. Mau siapa ambilnya tu? Vandal. Mid satu. Ya. Lani, ke? Saya semua dah kong. Dora. Cover going out. Kurus tau. Lapa siap si baby. Ada lagi di mid, ada lagi. Dua di B main, satu di mid. Jet di mid tadi tu. Pasang alt ya. Pasang alt. Tiga orang juga. Jaga sini ah. Satu orang sini. Oh man, 55. Oh damn. Ini udah tuh, udah tuh. Satu dalam set sudah. Jet dalam set sudah by the way. Sky di end mid. Oh bodoh, namanya mati. Bodoh bodoh siapa jalan tuh? Kau lah anjing. Aku udah shit gue. Bapak tu kan si bodoh. Beler, cuma kita bagi tahu. Cover going out. Balik macet. Atas, cepur. Jet saya push di situ. Komen cepur dalam tank. Tidak, di. Oh di bawah ha. Di elur. Kita duduk. Tidak duduk sana. Oh duduk dalam tank ha. Padahal yang selalu push tu Jet.
They want to dance? I'll leave. Kuy, aku whole ship, oke. Iya, jaga bawah lah. Gini lah saya buat. Eh, bongo. Aku ni nak wall sini ni. Hold our ground. Siapa flash ah? Bah. Sini guys. Tidak tertutup guys. Minta maaf guys. Cover going out. Check out vent. Eh, ada orang mid ke jauh tak? Terang slow. Far orang agresif sikit. Tak tahu masih baby je, saya takut. Oh, mana sini, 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 Sentiment. Oh, what the fuck? Orang. Cannot don't die. Kang donat ya bodoh. Siapa aku ke atas 13 tengok atas budu tulik kau. Aku nak mati. Hidupkan. Hidup sih lah. Mana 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 mati ya. Hei, selamat. Nah. Aku pengen jumpa sis. Kakak. Tidak. Kau sejel, bagi sejel, min min min. Satu lah. Butuh. Ya lagi. Tidak. Kau tahu tak? Kita ni ada try. Aku kasih kau semua. Tahu? Tahu? Try aku best to throw, man. Try aku best to throw. Palan gila dia orang. Salah apa? Saya tengok. Apa takut? Lawan je. Tu dia orang plan aja yo. Wah. Belajar berdikari dulu. Terus kau pun paranoid ni. Sini guys, si satu. Oi, satu lagi. Gibi mati. Dia mati. Kasih pecah. Lu saksi hidup, man. I know exactly where you are. Satu orang satu. Cover going out. Oh ya. Ini bom. Eh, mitra. Kita bodoh, kita mati. Sudah dia, selipas. Ya. Their death demands our attention. In the Barbie world. Pelan-pelan benar. Takut derang dengan saya punya apa? Saya worried lah. Lari. Yeah, I mean my ear ear. Deh, go. Kita kongol. Wala pe, wala. Iya. Tidak, tidak. Nah, turut turun ya. Nat, kau kena slow. Wow. Nat. Nat. Oh, iya, iya. Sorry, sorry, sorry. Shadows traveling. Banyak kamit. Reload. Kau mau saya smoke mid ya? Aha, aha. Smoke lah. Kacau jadi. Okay, macam di ramp. Ada DP, ada DP, ada DP. Empat masuk. Oh, ada bilang ada masuk. Empat masuk, empat masuk, empat masuk, empat masuk. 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 Problem solved. Oh, satu dong kosong. Rela nih. Jet belakang, flanking. Seorang. City. Oh,
sedaga. Sedaga di heaven. Bagi. Tidak. Jadi Apple seorang bertahan kok. Tapi salah. Spend those credits before we lose them. Sama tarik sudah ikan. Nah. Tariklah kamu ikan tuh. Tak kena arin. Main ikan. Tidak kena arin nih. Dia tidak mau jalan sini, Badera. Jahat, betul. Banyak kali dulu tuh jalan sana. Betul. Nah, Bin, kamu kalian sudah Bin mencari itu. Tapi seawal mati. Get out of my way! I've got your trail. Cover going out. Oh, yeah, okay. Here. Watch them run. Tiga. Tiga aku. Hold them to their grave. Reeling them in. Habis pelurusnya. Happy birthday, Donat. Happy birthday, Donat. Happy birthday, Donat. Kenapa gak bunuh orang pake tadi, Yuri? Hah? Apa tuh? Karena masih lepas. Dia tuh lepas. Ikan pun tuh lepas. Palan-palan berderang nih, takut tangan tuh iya. Mana palan-palan tadi masuk terus badurang. Nah, ya, dia di expect yang jatuh Jabirian ini kan terus rush pas. Saya smoke sini ya. Here. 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 Tak pantas kan nak slow-slow. Mari kita ikut. Tidak payah ikut derang. Oh my gosh. Hulk out. Bodoh dua main lawan Pokemon bodoh. Betul? Chazat, I choose you. Go. Middle. Ah. Saya distracted. I have this bike. Bodoh timingnya, ya Allah, ya Tuhan. Bokong lah, cepat. Dua bodoh. Dua sana. Mari kita lawan ni. Begitu je lah, masuk B. Satu je GB. Oh, okay. Dia panggil tak asal. Guys, saya tu. Bokong. Hai. Okay. Shadows traveling. I know what must be done. Menyorok aku anjing. Ada lanjut. Habis tu pelama. Mana. I will rip the light from them. Okay guys, tersangkut saya punya setter satu. Yang punya tutup. Sabar lagi. Ada kamera atas. Cover going out. Mana kamera ni? Enemy spotted A. Saya putar. Okay, ada. Thank you. Sudah. Reloading. Cover going out. Grenade. Ada? Itu nah. Anyone have any splints? I may have jammed Arkane. Bring your best.
Eh, terbuang. Oh, okay. Ah, lah ni letak fountain trap tempat yang mana yang dorong ni. Bong. Hawk out. Memang bagus saya kemurang. Macam semua belum pas kita tengok. Ada tu atas tiga. Tiga di sini. Tiga. Ini satu. Satu mid. Tiga semua. Dapat kita jalan-jalan lu. Guys, kita heal guys. Kita heal guys. Healing aja. Oh, shit. Kau kena apa ni? Bodoh, gigi ya Rabi. Kita boleh bawa, enemy tu macam memang tak ada. Siapa tu ni? Nah, kau sudah ada yang perlu tunggu tu yang. Kau lah pergi tunggu itu, pergi kau, pergi kau. Defense jadi Tunggu Tidak ada Aku tak tahu gimana ya. Reloading. Iphone kedai kono mahal. Lupa lompat. Men, udah di atas guys. Ada satu ini. Orang sudah masuk. Ada satu di. Oh my gosh, men, cantik kok. Reloading. Oh, betul. No escape. Satu belakang.
Lawan naga, naga! Naga! Ya! Goreng naga juga. Let's go! If you see one of my creatures, it's a good thing, right? Boleh mencantum bahaya kan? Nak kena pakai skin burung kan budu? Pakai boleh mencantum bahaya tadi dalam langit punya tu. Selamat pasal. Siapa? Siapa kan di TV dalam tu? Iya, aku di kalau semua yang sini dalam. Kenapa sih? Sebab saya Broly. Making chaos. Si BB anu, apa? Super Saiyan. Super Saiyan Titan. Shadows travel. Okay. Halo. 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 Oh man, 1-3, 80, Omen, 80, Omen, 80, aku mencari bodoh mana orang menembak kau pakai shotgun. Nampak bodoh di mana dia tadi. Lalu waktu sih. Kesini, kurasa dia tadi tu. Tidak juga, aku ingat. Aku dah masuk dalam semua apa tadi, bapak. Shotgun sniper siap dia pakai. Shotgun sniper, what? Dan ni, baby, rest. Res, oh ya kan beli res, astaga, 103 ah, pangang jangan juga pasal betul. Ini kasih lama. 103 tu. Bintif apa nama tu? Naga. Yeah. Oh bos. No. No. Yeah. Opponent kill. Astaga, depan sam. Okay. What the fuck? Shower, ya ampun. Saya masih shocking dengan si Red tadi. Kok kasih gap dulu kerja aku. Hei, kau bersama ya dong yang lima dia. Tidak, itu tiba-tiba muncul dua orang. Tapi betul, baby memang begitu. Tembak tidak habis. Tadi di bind tadi, tembak tidak habis. Siapa mau punya ajaran tuh? Siapa mau surut lampu main dengan kami? Gini, kau stress kayak gini. Sayalah, semester itu udah rupat balik. Kau maklum tak edge stress, kau tak ada passion, bah. Kacah, bodoh dorang di sana, ketawa bodoh. Wow, sky. Saya mau tarik orang dulu ke? Tarik lewat nih. Nah, saya siapa dulu? Nah, mana satu? Masih ku babi. Semoga, Elani, kita pergi Elani. Elani, pergi. Mati ya. Atas jeta. Oh, tuna, jelaga, jeta tu. Satu. Kata. There is no need for the enemy to suffer. Kill them fast. Come on guys, smoke on base today. CD, come inside. ML me, Ml me. Add one. I have this spike. Kenapa sih? Ini
Nice one. Barrier deployed. Buang segala benda. Eh, tanya tidur. Tanya kau tidur. Baik, aku kasih selamat. Tidur, guys. Sama deh. Okay, kita. Siapa? Okay, tidak bodoh. Kau lagi leh. Nah, aku tengok je tadi tu. Eh, ada enemy. Ya, terus sedikit dah mau mati. Eh, step up guys, aduh. Donat, step up lah Donat. Step up Donat. Aduh, Donat. Bukan kau lah. Aku assist paling banyak, kill paling banyak, death pun paling banyak. Serentak bodoh okay. Pek poke tai. Tiga sana actually. Maaf, I lied. You will not kill my ally, ngek. I think they been done. Anjing. Baru lu berjalan kaki. Cepat bergerak. Oi. Guys, kita pergi B berarti kan? Masuk pen. Ada satu pen. Kurma. Awal. I know you're satu pen. Nah, wajib lah. Bibi, tolong sini cepat. Bapak friendly lah, siap. Fastis fingering. Yeah. Ya bodoh, lobby kita macam bodoh. Nah, cepat session sila diri sendiri. Session. Apa isi bibir? Dua. Oi, kau pemain tu lebih pemain. Session. Dari sini juga tu dia. Walau saya pun saya kau. Dari, oh dia pemain. Dari drop tu, the drop. Sila drop. Yep. Kita ingin lagi. Mana dah pokoknya? Eh, di defuse sudah. Ya, udah keluar dulu. Eh. Nah, tuh. Dorang ada batu, dorang. Dorang trip jadi apa namanya itu? Any patterns emerge. Trip big brain. Eh, bonjok ayam. Tolong lah bawa tu spire. Kau lah bawa. Kau lah bawa. Siapa yang panik tadi dia yang bawa lah. Tapi nice bro, eh bro, duit banyak-banyak tak sendiri ke? Get out of my way. Get out of my way. Hello. Janganlah. Lala. Nah, aku dah beli. Targets. Eh, bodoh. Tak perlu je aku nak ada stress lah.
Bro, mana lah naga dia orang? Satu orang tu je aku dapat naga. Lah. Dujet dia tu budak naga. Lah Jet, mana naga mu? Jet, kami nak naga awak Jet. Jet, mana lah yang dindilo? Thank you. Yang 7000 dari tadi ini kan dia guna duit ya. Jet tadi pakai alti tapi kok miskin sangat duit. Beli apa sih? Dia beli anu kali. Marwah. Simpan di tabung haji dia. Haji, haji. Bagus lah gitu. Satu mak, aku mati mak. Bye. Ini satu op je lagi. Masa kau boleh rest belakang. Tuan. Bodoh. Ya, saya buka satu orang. Aku. Kak Evan dari tadi, saya berhenti vortex lah. Kak, timur. Ada di mid dong. Siapa ada di mid? Smoke main, smoke main tu sambil orb. Ya, smoke lah. Boleh gak kan chat? Omen, tolong buat smoke main bilang, mau ambil lock. Baru chat. Dia flash. Enemy spotted A. Throwing net. Masuk ulang. Timing ni. Hai, gimana? Ada satu close. Bukan satu, dua. Oh, okay, boleh, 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 boleh. Eh cepatlah on bodoh. Can you? Enough. Aduh, ulah. Oh, betul saja. Where was I? Heaven. Satu heaven, satu Saita. Nanti dia satu rafter, sorry. Satu rafter sini. Let's begin set. Masuk plan. Nothing there. Lani kegagaran semalam. Ya, kau tengok. Lani. Satu. Ada orang tu pun panik juga. Sabar. Satu tempat yang boleh Lani patah balik kau, aku tutup. Tidak. At least dia tapuk lah, bang. Dah. Oh my god. Hey, sepunya heaven. Fudul. Lihat tu. Kah? Jantung budak. Nasib kamu ni, nasib kamu ni tidak abang. Kalau kamu ada abang, memang saya rasa meninggal awal kali abang kamu. Saya butuh. Ibu butuh stres butuh. Ibu butuh meninggal. Kau tahu? Tadi pun. Tepat lagi. First game training untuk kita training. First game tadi, orang begitu juga. Oh, tinggal aku situasi begitu tadi. Babi, orang geram budak saya tadi. Sebelum memang sebelum ni ada abang. Kalau kamu ada abang kompom, abang kamu ketuk kepala. Eh, kau pakai kau Vince lah tu. Ni apa nama? Sebenarnya aku mau perasan, aku nggak apa-apa, kayak gimana kau? Nanti dua. Iya bodoh, aku mau perasan. Pardon me. Apalah nih, kau nih 16 jauh, aduh. Saya lagi lihat teruk. Berapa sebenarnya tuh? 17. Ini semua salah pasangan si Tiffany. Tidak pernah berhenti. 17. Tapi 13 bodoh. Main kami. Tambah nah, berapa? Ini semua salah kau. Ini kayak kau aku pun kalau kena ikon aku dah penuh dah aku punya ar ni. Kau tahu kenapa aku pakai ikon si baby? Bukan selalu tengok dorang tu begat. Lawa ye bodoh. Aku tiap hari main dengan dorang ni. Boleh pecah kepala. Kalau
Kalau dorong dua lagi dua tinggal lah, memang panik lah. Dia bodoh. Eh ni siapa ada pearl? Sorry. Siapa dah apa dengan tu? Best pemain. Siapa ada pearl? Ya. Kasi saya bodoh betul pearl. Aku tak paling tak reti, aku nak main Phoenix tapi aku nak main lah Phoenix. Saya main Astra. Ambil tak reti, aku tak reti siap. Aku suka Omen, aku point live dengan Omen siap. Tak apa man, I'll play this Nigar man. Nak post video edit tau, tak apa Nika, post video. Nika, Nika, Nika. Tak payah aku punya kayak begitu, bodoh. Pokok betul. Nika, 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 Nika. Lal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 
Okay, faham? Aku tengok berita Brie, lah, tengok Pikachu lah, Pikachu Park. Bro, aku tak dengar aku cakap tadi, aku nampak iklan One Piece dekat Pichi luar tadi. Ini kata tak billboard, kau punya billboard. Hello, is this mic open? Hello? Kenapa orang tak respon aku punya One Piece? Hello, Nat. Dengar lah, Nat. Kau dengar kami kena Nat. Hello. Lolo, Donat. Lolo? Eh, nak kencing lah. Kencing lah. Oh, ni baru terpisau. Ah, jet lag. Everywhere we go, we see jet. Jet nimmer. Dari dadu. Omen, I wonder how quickly can we unravel their will to fight. Seperti biasa menjaga saya tidak tahu mid I don't know and plus siapa nih? Ada dua aja nih. Reload him. Okay guys, jalan di pick guys. Lawan jalan ni. Dua noob je tu. Bye, good luck. Bye. Kenapa lari tutup tu dah? Mid bah. Jangan di mid tu. Saya sedang pikir. Ada satu dengan saya di sini. Dorang di art. Ada satu close. Sini. Dalam set sudah. Penting sudah. Aduh. Landing E sudah. Charges. Lambat kok ini. Shadows traveling. Where are you? Careful now. Reloading. Mana bomnya? Ada kamera. Tuan ada kamera. 70 tag. Allah. Tetek. Okay, dah dapat apa-apa guys. Dah dapat apa-apa. Wait. Aku ada urusan Madani jadi. Dari Paduka. Dari Paduka di toilet. Aku ni borak lah aku pula tadi. Mal. Be benda tu. Si baby tak boleh sebut baby lagi. Aku tak tahu nama. Itulah. Si. Jadi awal gila aku capai birthday hari tu. Hari tu? dia kan dia punya order birthday siap. Dia buruk siap. Kalau aku boleh beli kek lagi. Awal lagi tak usah. Kek diorang tu yang Gibian aku beli 4 tu bang. Serius. Apa kan kalau Lani dan apa. Kalau si Iba datang Penang. Ada. Korang makan roti aku bayar. Dua rupi. Ya. Okay, pegang. Aku mau kamu tutup apa yang tutup kawan? Macam anjing dia berundur bang. Eh sorry bang. Bye.
good dog. Bila semua fake, saya flash, saya flash. Flash ni semua kena ni, bapak-bapak ada kena kali. Oh, brother. Dia masih di situ, brother. Belum berada. Masa satu brother kau. Bapaklah ni kau punya wall tu. Tak apa, ramai bah betul. Ay, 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 belakang ni. Kena 100 time. Saya belah sebelah kiri lah ni blok. Just give me a reason when my heart beating. Makan samyang lah. Ngedan lah kau imut kau punya mas Anos lah. Rakit, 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 guys. Ya, satu pecah kepala, mesin base. Oh, sakana bet, nani. Dia di depan tapi membelakang. Tadi, kamu perasan gak game tadi tuan? Kita kalah straight, terus kita menang. Bapak power siap tadi game. Ini kali kita kalah. Terus ya. Macam ada pindah saya bodoh. Just give me a reason. Dengar lagi tuan. Ini betul. Just give me a reason. Dulu, ya, bagus, just give me a reason. Just give me a reason. Eh, jom main Santeras. Apa? Santeras. Santeras. Sundayong. Santeras apa? Eh, bapak habis. Wow. Flashing. Flashing. Ya, kau flash kawan ke tu? Ha. Oh, karma. I mean, Mianne. Temporuli ko. Temporuli. Wah, bagus temporuli. Wah, bagus. Tak ambil lah vendil. Kau, tak ambil vendil lah. Kenapa? Show the battlefield changes. Mereka pasal vendil. Tapi sumpah pakai fighter je, bunuh mak dia. Ah, bunuh mak. Mak dia orang. Ada ramen dah. Cila ni kan. Memang siapa memang berselisih dengan lani bodoh ke jalan kiri ni kan. Betul namanya anu. Betul namanya anu. Jalan jalan. Betul namanya. Memang jalan. Memang saya kan. Memang saya kan. B beli saya kan dan jalan. B beli saya kan jalan. B jalan. Di sini B bodoh. Oh B. Bukanlah D D D D. Macam macam ni. Nah, dan di sini lah, sini lah, sini lah, sini lah. Dorong David, dorong David. Lambat betul semua sama turun tuh. Orang bah bah. Pada lah mall satu. Biasa kau sudah biasa dah mati. Kesalah. Tidak kau bah. Orang ui orang push dah sejadi saya di atas jadi. There. Yeah. Okay. 100 stack cipher. 40 stack omen. Turang di main pada tadi. Current division. Cetak kotak mana je? No. There's more. Ada satu lagi terperangkap dalam sipu. Ini. Atau holes. Saya bin, nampak sini. Ini sembah. Go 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 go. Yalah. I've got your trail. Oh. Bang dah ada ulti. Timing. Ha. Like give dengan maybe. Sorry, give dengan ni. Saya rasa kau kena berpisah sudah tu. Betul. Ya. Jalan mak. Jangan bapa jadi kuda seputar si GB. Ih, bongok lah Lani. Saya guna scroll saat itu banyak hunt yang aku kenal. Kenapa sih Lani yang kena bongok lah? Kenapa sih? Saya flash, saya dekat nih baru saya flash. Ada footstep ah? Shut up, lost traveling. Ada satu footstep. Jet, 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 jet. Ada jet. Ada bodoh, rupanya. Wih, asal kau terkejut saya bangang. Masuk apa ah? Satu berdiri. Masuk apa? Timbak, timbak. No surprises. Apa lah? Dalam sini guys. Jadi sampai guys. Kok? Ramai bunuh, ramai bunuh. Alhamdulillah, ramai.
guys. Give me area. I know exactly where I'm traveling. Oh, kalau dorong pergi at, dorong dari at pergi. Dorong di es. Go pro players. Cover going out. Bagi aku, bagi kau punya serve. Sudah lah, satu naga lagi. Naga. Belakang kau ada naga lagi. Lagi satu naga belakang kau. Tidak dapat kau sudah. Wanda. Kau jangan save ulti dekat mid side tadi. Lawan ulti dari kanan. Jadi anu, jadi jadi Yoru clone pergi. Yoru clone mesti strafing kan. Boom, kena belakang. Oh, ada OP ke siap? Let's go. Edah dulu. Kenapa ada OP? I need this. Tapi kan kenapa naganya merah? Sesuai kan kalau merah. Kalau masalah kau. Enggak, merah dia macam merah tai. Ah, tak tahu lah merah tai. Sorry, habis sedia. Tak tahu merah tai macam apa. Dia aku hitam. Anu. Dia ada masalah sembelit. Saya smoke, saya smoke B ya. Cover going out. No. Shadows traveling. Jet. Oh man. Boleh flash. Ingat. Saya. Ayo, tak pernah mati satu tujuh. Reloading. Oh my gosh. Bring them down. Gimana mahana? Tera tu di hall, tera di hall tu. Whatever happens, sakin. Don't panic. No charges. Bodoh, aku bukan danu bodoh. Terus sini. Sky satu. Sini ada Sky. Ada. Man. I've got your trail. Satu di ad okay, dah memang tak ambil lah. Aku tengok map bodoh lah. Astaghfirullahaladzim. Satu di ad lah. What the hell? I need this. Kepakang jatuh naga lah ni, syok tu.
Pelik kan orang ni asyik suruh asyik. Get out of my way. Cover going out. Sempat selalu dah lah satu orang. Selalu dia. Dashing! Rena over hill. Dia tu bakal kan. JD 80. Ambil naga. Baby, naga. Dua kalah ke di belakang, di ping belakang tu. Bodoh. Nah, no, no, saya dapat tadi. Wow, naga. Anyone feeling generous? Kepala ini. Set tek 70 si siapa nama binatang tu, si Jet tanpa menembak. Ah, palo ya, palo ya. Masuk ke morte. Tuna si Donat boleh kasih berkau. Donat kumpul dia. Donat siapa bagi kau naga tadi lah macam. Kan naga bu. Dengar tu Donat. Naga buatan. Siapa bagi kau cicak lain kali dia bilang. Eh. Ji. Ada rehat apa kah? Okay, baby, kau tuh tak ada pusing kau sudah tuh. Ah, ada di mid dah. Sesmok. Saya dengan kau baby. Ada satu tuh, lama tak. Ada sudah lagi. Satu kelas ah. Dan ni ndak baby. Okay. Jangan kau pusing di tempat sambangan saya. Saya balik pergi. Saya takut dia. Bodoh. No escape. Kena. Masuk. Yes. B main banyak. LS 3 saya dengan step. Reloading. Pelan-pelan. Cek sana lah, okay. Baby. Pelan-pelan cek. Nah. Apa weapon si baby? Ada satu lagi sini. Baby, apa weaponmu? Ribu. Nah, saya letak belakang kau. Nah. Ni saya letakkan. Sedang bagi orang perspektif. Save. Eh, saya dengar di sini. Saya dengar di flash bins. Oh, jadi apa? Betul-betul. Saya flash. Karena stun kan derang. Deep breath, everyone. Your hearts are pounding. Karena stun dengan kena flash. Betul. Betul. Okey, sebelah kanan. Ya, tapi ini Vandal. Apalah. Bersyukurlah nak apa yang ada. Salah. Saya nak dengan Lani. Saya lupa pula. Dekat Sublani. Dekat Sublani. Dekat Sublani. Dah fuck kita suatu. Bik, kau kena main dengan Lani. Banyak bodoh orang menembak tu. Mana tu orang? Banyak sana. Help me guys. Sebab I left you. Hello. Saya left ya. Masuk saudara ah. Holy shit. Ramai betul. Bodoh. I know exactly. Ma. Tu di bawah. Mata scary eh. 40 sky. Dah jalan masa. Bawa kena kau. Sikit lagi. Dapat 100 sky. Careful now. Oh, okay. 1, 2, 3. Bawa kamar, lo bawa kelas.
Oh. Wih, ramai bro, 5 orang. Mereka tala mau mati foto benar. Ayo ayo ayo. Tala mau mati foto. Macam mana? Oh ya, belum lagi. Mau cep dulu ya. Wal wal lani wal apa baby wal sini. Slow up. Wal terus. Lani letak sini satu lagi. Letak sini satu lagi. Satu. Ah, buat depan barang-barang medis tu kan. Dan ni tolong timat dia punya anu, timat dia punya apa tu Rena punya ai. Timat Rena punya ai. Cuba scan baby. Satu bit. Satu bit satu ya. Kau punya scan mana mid ke M? M. Okay. I'll find you. Cypher sini. Jaga. Lari ni dengan kau tu. At satu. Bring them down. Actually banyak sini. Cover going out. What's up, Tony? What's up, Tony? Yeah. Enemy A. Oh shit, man. Someone's A. Five. Hey, bang. Oh, you're gonna kill people, lah. Bet lah. Nice. Ah, jangan kau donat. Alex. Coba main doan. Oh, satu bit. Lebih sini sudah. Going up. Ada. Oh, terus pengen kita ga? Tidak. Ya, aku main biar. Go. Masih satu di mid. Masih satu di mid. Go, ya, mid. Aku takut tadi aku masuk dari sini, Pak. Di VJ. VJJ. Ada bunyi. Cypher lighting. Cypher ya, kalau begitu ada satu dari atas. Dodo. Oke. Cepat saya mau kah, saya tidak mau. Wah, budu masuk dalam sini sudah. Dia di at, by the way. Satu di side, satu at sini. Satu side, saya tidak tahu di mana. Jaga di anu lah, di pit. Sama ada pit di belakang sini. Coba Cypher dong. Nice. Asshole. Tu aku punya personality tu ya semua. Oh ya kan. Sorry. Asshole. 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 Nama. Saya mau ambil momentum tapi tidak apa lah. Karena aku bagi sudah. Pensi kau. Kasih belikan si baby dan si Lani. Thank you. Beli mungkin. Tuna baby. Kita beli si baby. Dapat A. Oh, regular. Aku stream sah, astaga. Dengarlah suaraku. Woo, V. Sekali lagi V berlari ke peredar, dulu saya mau pergi main. Takut dulu sih. Banyak ah. Anjing. Orang. Bye bye bye. Ciao lu. Tolong bantu. Kenapa lah? Tidak mau sama ikut orang. Yeay. Wuuu. Tidak menimbang aku rompon. Menang lu. So, tolong dekat kawan saya batu. Diri saya batu kau tarik. Azin kau gak tu? Azin kau lah. Tidak, aku nak kembang. Semua days. Ya, bapak. Betul lah saya cakap letak situ tadi. Betul lah, kan? Power. Hebat lah kau. Eh, donat. Sekali dapat S. Sorry, sekali dapat S. Terus jadi poki susit tu lah. Tol. Yo, sih. Kita lagi sebun dapat X tadi. Aduh. Satu kita dapat. Bisa kami dapat kuat tidak mungkin. Tidak. Apalah kita buat sini. Anu kita. Saya mau pasang trap tapi. Saya pergi di bilan kemarin tadi setelah. Okay lah. Saya ke donat lah. Oleh kerana donat tempat X. Okay.
Jaga-jaga. Oh, di kiri dah. Reloading. Cyber kiri. Reload. Apa tu kau 40 minit baru dia nak 40 second baru dia nak. Bodohlah stalker. Kenapa? Kau memang. Bukan. Bukan. Ada benda sampai dekat. Instagram. Minta Sheriff Seking. I need a drop. Chef. Dekat shop nak. Bola komel. Mana nak pergi match bang ni? Tapi tak nak jadi nak pasal. Tak wasal. Mari ni kita. Berbat. Saya depan. Oh, main. Next trend. Cover going up. Tu bagi boleh dah. Mem sampai. Okey, ribut balik. Beri. Eh, lah diri pun. Oh, satu di mana tadi? Pakai spectre. Kenapa banyak sangat orang pakai spectre ni? Dan siapa nak budok? Aku tak nak budok. Bagi baby itulah ni. Aku tak nak, aku pakai sheriff. Nah. Bagi dia oranglah. Ada weapon. Arwah Vince boleh juga tu. Ih, boleh juga. Kalau kamu dah ambil. Fragrance of their night. Bantu beli. Aku yang jing, aku yang reverse balik lah bodoh. Kenapa lepas balik? Masuk aja. Satu dengan Lani. Lani. Masuk dari side, masuk. Duduk sini. Semua mau alah, semua tengok orang anu, semua dengar orang pendek tadi. Apa sih enemy ni kalau ini ada? Sok bodoh tengok orang pendek. Nah, masa saya bodoh kena pendek epic game. Ya, ya aku. Ngapam juga lah kamu jadi par. Kamu juga lah kamu jadi par. Ngapam ini. Saya terpaksa setuju kalau. Ada bulldog, kamu main bulldog, Ben sampai bulldog. Duk. Lawak saya. Tempat tepuk dah. Yang kau ikut saya kalau mau bertepuk, kenapa otak aku masuk mulut saya? Kenapa? Dia macam kudis bah dengan kau tu. Tak pandai pisah. Baby antar anjing kau. Antar anjing saya. Oh, okey boleh. Bring them down. Santau sebenarnya. Bodohnya baby. Masuklah. Tidak kawan satu. Tidak, dia tidak orang tu melompat dia macam, oh shit, dah mati. Memang kena flash. Saya tidak flash enemy, saya tidak flash kawan lah. Saya masih dalam tengok saya. Kami dah tengok. Betul kak, round tu kan ada semua lah. Boleh binge begitu. Berapa inci? Bodoh, chaotic bodoh. What the fuck is that? Chaotic bodoh. Gimana tu game? Boleh kau tu ni bakal mantan dia belas. Betul lah. Nak siapa tolong tutup lah. Tapi at least dia orang ada vision. Ni gol lah.
Terus oke, buang skin. Kiri, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Gimana sih? Nah, kan tadi easy. I mean, wow. Ini aja si Bibi makin flash. Aku yang serba begitu tuh. Kok blok sok kau mati bodoh. What's in here? Oh, quit. Astaga. Besar betul kau punya nih, mau ke OPI ya. Beli kasih. Sudah beli. Wah, baby, kau mau kena flash ke saya? Baby barulah. Kau masuk itu flash kau hari. Sudah latih jadi. Eh, letih bodoh. Kau letih. Tidak, tuna. Etitek. By the way, Sky nanti. By the way. Sana tuh di mana Sky itu dapat nanti. Oh, yang polisi kan. Anjing. Semua pakai menyeret main ini game. Bodoh semua, astagfirullah. By the way, GP ada satu. Tuh. Apa hilang? Feeling fake. Mati lagi, mati lagi. Itu satu. Bodohnya kemurannya, kenapa mati sebesar? Throwing! Throwing! Kue rank experience. Anyone feeling generous? Tidak. Nah, kalau dia punya case lagi itu, Leo nak punya case lagi itu. Dia tembak lantai dulu, bodoh sebelum suara tadi. Nah, El, kau tembak lantai aku. Reina tadi macam bodoh. Oh, bodoh. Try so best with true, bodoh. Lah ni, baby, apalah punya ok. Aku dapat tembak orang bakal ok. Tidak, Lompat-lompat, kau coba lompat. Tiga orang mas sana. Tiga orang. Maksudnya ada satu di sini. Lepas kiri sini kan? Aku kan kalau aku buka semua ini mati aku nih. Di sini lebih sini. Ya baby lagi. Bodoh, tiga-tiga mau mati sana. Ini apa nih? Bodoh. Panat bodoh sah. Bodoh. Lebih pergi salah lah tu. Apa lagi salah kak? Benda yang tidak sempat. Kerana dapat cembe pak.
aku tak tahu lah enemy main team macam mana perasaan dia. Tapi kita punya apa lain macam sejak main lobby kita ni. Kita punya kayu ni lobby retard sejak. Rupa retard. Memang anjing. Bila je bukan retard. Minta lagi bapak jauh bapak jantan tu. Minta sheriff skin. Jantan lah. Aku betina. Siapa punya op tadi? Baby punya op. Ini punca kata awak. Cover going out. Watch your eye. Siapa suruh blok saya? Watch your eye. Watch your eye. What you gonna do with that big attack? Ya. Ada open. Ada Sky. Ada Sky, ada Omen, ada Cypher. Should be Cypher sih. Cypher op. Aduh. Okay, Cypher gue di sini. Oh, no, macam mana? Oh, satu drop daripada atas. Eh, block kita punya apa, guys? Block the only way we can go out. Atas ah. 100 dead tag. No. Ya Allah. Is banget. Tadi kau bump. Cypher lari saya hitung satu minggu. Hahaha. Begitu je hilang kepala. They think they know pain. They think they know pain. Pentol, pentol. Kan ada semua alti. Hamzah wasso. Ada alti. Bila kita pantas apa? Tapi kau apa mungkin sebenarnya apa ni kau sebetul-betul alasan. The curse. Apa lagi curse? Apa curse? Curse. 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 Saya beli kita masuk ni ya. Apa saya? Tujuh aku babi ni burung. Aku nampak lah ni. Aku ni kau jalan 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 jalan. Jalan. Tunggu tunggu orang. Orang tunggu orang. Okey. Ya pulak kau nak. Ya, saya ke sana. No smoke, no smoke. Jalan, jalan, jalan. Jangan kau misal. Ayo, nak balik. Balik. Kita main macam true professional. Kuat. Pick one by one. Want to pick by one by one? Not ready yet. There. Kau sini. Tu je saya begitu. There. Oh, trip. Kejar, kejar. Halam mak. Kepala member dekat batu. Find you. Enemy B. Marked one. Lenik, kau pergi pada long ni. B, B, B. Kau pergi B. Kau pergi shadow side. B, sorry. Lenik, kau pergi sini. Pressure shadow side. Eh, nama beli lah ni. Beli kasih beli lah ni, kasih beli lah ni, kasih beli lah ni. Kalau dah dapat je terima kasih beli. Halo. Salah weapon man ni ngomong kat dia. Emo. Yes. Cover going out. Nak dorong mana tu? Dorong mulai agak sudah. Ada pula sana? Okay. Satu, dua, tiga. Exactly. Dorong ni. Aku nak. Jangan tak tahu. Wih, kau kau tak begitu. Badi memang bayati. Saya tak tahu dia orang di mana. Satu di atas. Link di sini lah, sini lah, sini lah, sini lah, sini lah, sini lah. Cuba yang bertutup lah tu.
Saya tak tahu di mana orang bah. Saya mau pergi pelan sini bantu. Over there. Out, tapi dia Allah. Orang ada tak faham. Nak share pun. I need a drop. Bila lagi dia? Oh, dia membeli lagi. I need a drop. Tak payah daripada B, ya Allah. I need a drop. Pergi lah dia. Let's go. Ayo. Susah gitu. Spike drop. I'll find you. I have to cover. Siapa udah tekem? Dia nato. They're both here. Bang, kenapa sama kau bang? Kenapa masuk bang? Tumpuk kan? Ada Saifa, ada Rena. Saifa, Rena. Dua, at least tiga sana, at least tiga sana. Ambillah nih spike dengan kau. Tak bukan sah. Satu di middle. Maksud saya, si donat. Sini ya. Jangan lawan lah nih. Pipinya lawan. Jangan lawan, jangan lawan. Lari aja, lari aja, lari aja. Kamu ikut saya kenapa? Kamu dua bodoh. Bisa bisa. Kita perlu buat apa nih sekarang? Buat bodoh. Buang bodoh. Ayah, saya miss. Agak menakutkan. Betul. Tidaklah, tipu satu. Spikes down. Allah selamatkan kamu. Tum cicak cicak cicak. Tak tahu. Aduh, macam mana? Balik itu. Pelawak bilang. Ya, terus. Kau lagi, oh shit. Ini saya ikut siapa sebenarnya? Kebo sini, kebo sini, kebo sini. Kena. Jauh. Lepas saya. Sini nak sini nak sini. Sini mesti sini satu nak. Situ satu. Shadows traveling. Eh. Kebo sini ya. Nak smoke mana lagi, Bik? Aku ada smoke lagi ni. Mana yang tempat kau? Overthinking baik tau kau. Tak lawak ke? Aku smoke sini dah. Ke sana lah, ke sana lah, ke sana lah. Pengen bini, aku slow. Nak anjing saya kah cek situ? Jalan, jalan. Skype punya anjing bang. Oh, sejak bila lagi kau berpusing sana tu, bro? Oh, mana dia, mana dia? I've got your trail. Dia ke belakang kamu. Sini, Rena. Karena sini ya. Jalan, jalan. Get out of my way. Dia terbang tu atas sana deh. Oh, hilang kepala aku. Cepat, cepat, cepat pinjam. Mana plane? Dah dapat. Dapat, dapat. Mana ada aku tunggu dia. Nah. Planting deep tu. Thank you. Jadi easy sah. Tak betul. Lawak betul. Kenapa tiba-tiba ada yang tertrigger tu? Jadi easy. Tiga dua satu masa main combat. Dua dua satu. Go. Sapi go. Ni sapi tu. Oh, bakal turun gitu. Turun. Hello. Turun. Bukan lagi satu je. Tambah. Satu je. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Gibi ya, satu ya tambah sen. Tinggal hilang dah. Jadi siapa lah mau invite orang ni? Last game, last game. Banyak orang boleh di invite nih. Okay, terus masuk siapa masuk giliran ke bang? Kok kenapa?
Jadi yang diam sebenarnya apa? Diam bodoh. Biar lo mak diam bongok betul. Ini kan ada moment of silence juga. Tidak ada moment of silence untuk orang yang sedih. Kita tidak sedih. Sedih ya. Banyak sangat main tadi round. Gila, lampau. Kamu tuh bodoh. Main-main bak kamu. Bukan. Kamu lihat tuh. Eh, kalau tak main-main, kalau tak main-main stres tau. Jadi kita kena losing out. Dalam masalah dia. Dalam masalah dia. Masalahnya yang enem itu habis istirahat bodoh ya bodoh ini. Istirahat. Saya yang anu bodoh, saya dua-dua stres bodoh. Kenapa sih? Harusnya pas suruh kau ikut stres. Suruh ya, tempat saya ada di depan. Salah. Enggak salah cerita dia kalau ni. Kawan Silanian macam kudis bareng dengan kau tu. Sumpah, mana sikit beda situ lah dia ada. Macam ekor bodoh ya. Ikut kan. Ikut ipar dia. Pokok heran kau ni donut. Wih, saya tidak saya ikut apa yang saya pikir gitu. Jadi siapa suruh kau punya pikir sama macam saya, woi. Kok tiba-tiba di sana mah muncul. Salahnya kan gini, kau yang kasih kau yang rusak pemikiran dia. Jadi enggak boleh tuh. Betul aja itu saya tahu. Sedapnya brokoli. Hai. Sedap. Sedap lagi anu. Laisi. Ini. Belum tidak kena mengena. Nak berok. Beron. Donak nak beyon. Apa sih dibon tak berbunyi pon? Tuh tak pandai cakap berong. Ha, ya, tak ada berbunyi juga. Tak ada. Kau ni dibon punya energy dengan kita punya energy lain. Dibon belum merasa lagi apa yang kita lalui. Ya bodoh lawak sial babi anjing ni game. Kalau dia pun merasa kompom, dia pun stres juga tu sebab sekarang kamu ni. Bapa ada hamstring sadu siap perempuan ni, what the fuck. Sorry, move on. Wih, sedaya ada kenan. Oh, donat, tengok hamstring. Ya, aku memang hamster. Suka kau dia pun. Oh, dia pun suara betul-betul tajam. Oh, dah pernah adjust. Saya lah, saya pun lelaki juga ada no. Tidak begitu. Lelaki inilah yang lelaki itulah pink, yang deep. Hah, deep. Lelaki. Kenapa tiba-tiba kena sambung tu? Bro. Jemai all citizen guys. Random search, oh, random search, random smoke, random smoke. Let's go, let's go. Edah, Astra, let's go. Mau bunuh si Astra mati pun aja. Hal kedua lah. Mau main dua smoke kah? Saya yang sesat nanti guys. Tidak tahu. Bawa kompas tidak. Aku tadi waktu main di, aku waktu main di apa di split tu kan akan smoke macam bodoh tu kan yang kat depan imin tu kan. Aku ni aku takut tu lagi bisa set dalam smoke tu. Tak bohong lah. Apa? Dia lebih sampai sebar. Apa ni? Sen makan. Ya. Lah. Oleh kerana ada Melayu main dan semoga. Ya. Melayu. Eh badan aku jam Melayu yang saya anu. Okey. Yang lain semua Pukima. Setuju kan? Setuju. So Gibi apa Pukima enggak, Abang? Ya Iban. Bukan Gibi, bodoh GB silap. Masih oh GB. Ya Melayu yang tidak sampai selevel kau. Betul. Lama sangat nama sangat kawan ni. Nak putus kawan lah saya rasa. Bapak ala prasekolah. Saja aku putus kawan sama si Bin. Saja gitu lah. Melepaskan relationship. Betul. Dengan orang kawan kan aku nikahkan kau dengan. Oh, siapa punya BMW kunci BMW je tu? Nah. Sorry guys. Alamak kantoi. Alamak. BMW. Kalau penat siap nak bayar rotek BMW. Berapa ribu je pun. Butuh. Itu baru protek, itu belum servis. Kalau boleh kereta kena pergi 3 bulan awal bayar servis kali. Tayar dia tu, tayar dia 1 biji mahal dari double cap. Bin. Coba kau tengok saya sekarang Bin. Budu jauh budu kau. Tangan nah, sama anu. Kamu orang satu bilik ke? Tidak, kami bersebelahan bilik, bukan bersebelahan lah, berdepan bilik. Tapi kopi celup kau. Cek kopi celup toli si Gibi sejak. Tengok dengan bunyi macam mana. Celup. Celup. Bodoh, siapa pernah main begini bodoh? Saya kalau saya win saya ketawa bodoh. Ada bodoh, ada satu di mana? Saya nampak tu di YouTube. Ada shots di Instagram. Ada satu yang main begitu. Yang bersilang bodoh demi tangan main, demi monitor pun kepala ada pun mau senget. Heran bodoh sah. Tambi begitu. Wei, tambi bodoh. Hai, ini betul kejut aku. Ya, aku main begini ya.
Satu round jap. Ah jap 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 saya dah nampak apa-apa aja jap. Bodoh sakit kepala saya kimo. Saya aja sebut dia kimo. Kenapa tu dia buat bulatan? Aku punya trademark tu, dulu pakai buat bulatan-bulatan begitu. Betul dia buat bulatan guys. Dekat belakang saya, dekat belakang jam, belakang jam, belakang jam. Shadows traveling. Okay, masuk guys. Aku tak ada smoke untuk play, sampai masuk je. Aku nampak apa dengan dia punya anu. Oh, tiga orang dalam set. Betul, betul. I have the spike. Block, block, block kawan. Kau main siapa? Mainan dalam kisah ni. Combat is a means to an end, and we are the means. And we are the meme. Meme. Nanti sini lah kok. Jump shop lah kok di sini. Pusing, pusing. Tidak serius. Need a drop. Thank you. There. Oh, bawah tu. Our carrier is dead. Ambil kepala back. What the heck? No. Hilang kepala guys. Oh, what the fuck? Mata kaki. Sabio, Sabio. You take my extra coolant. Oh, if your arms overheat out there, don't blame me. Aduh. Oh, sakit belakang. Kalau sudah. Hendak sakit belakang saya. Sakit belakang saya sebab kau enggak bah. Saya sakit belakang ni tadi dia. With me. Di sini ya. Oi, hilang kepala lagi. Oh man. Annihilated. Bodoh mati kan taret. Bodoh juga bagi di B ada set apa KK. Dia bagi A. Dua. Dua dah gila agak agak begitu. Tapi KJ memang di B. Clear out. Dia besar dia. Placing four grenades. Placing bomb. Placing alarm box. Flash out. Satu atas. Satu cross kiri. Di kanan kau actually. Enemy spotted A. Come here, pick. Come here, terus. Anda di main gila. Biarkan keyboard kick dia. Step. Never mind. That fate spreads terror will. Let me give her a dose of her own. Not really juga lah. Cable tu okay ke boleh letakkan? Make dodo pun okay juga. Oh ya kan make dodo. Make kedu-kedu. Guys. I drop a point. Lemah. Turn out.
Mata terumah aku buat mata tu kawan-kawan semua. Ada bayang. Ayok. Kenapa nak mana ni? Dua mid. I have the spike. Satu di belakang. Wuih, satu peluru nak kena. Serius lah. Satu peluru tak kena. Jika saya main peluru tidak kena. Tak, betul si KJ ni macam si stage yang hari tu. Pak tu. Yang ada tu. Shield. Mana kau KJ tu? Mana kau itu? Dah. Sini belakang lah, sini lah. Oh, sini belakang lah. Mari saya kongkas begini. Right there. Sebelah kamu boleh pick. Kabi-kabi lah. Siapa? Siapa? Kabi-kabi. Kabi-kabi. Kami dengan mid, kami dengan cover going out. Shadows traveling. Reloading set. Okay, this is belakang anak. Aku tengok mata. Aku rasa. Ketika tu, ngat. Wuih, shotgun. Di belakang ujung kali. Reloading. Dia lari oh. Hey. I drop a spike. Kanan saya tidak tahu ah. Shadow. Oh man. Di pergi ya. Oh, tu sudah meledak. Turret destroyed. My ultimate is ready. I got the spike. Apa di link tadi? Reyna should be safety. The backs will be towards at least one of us. Nanti boleh kita force mid. Ya, kamu tarik orang. Harap tidak akan timpak. Hit them fast, hit them hard. Saya kongkas macam biasa. Mid. Mid. Saya... Takut. Yes, belakang kanan, di kiri. Salty, jajab salty. Pergi lah. I suggest you move. Get out of my way. Three kills. Give me that.
spotted. Alarm bot out. Blinding. Keep yourself together. You can't fall apart now. You can go on out now. You can go out now. Satu drop. Sirena, dekat mana? Kamu ready kah? Saya mau kalah kalau kamu sudah ready. Aku dah agak dia mau push. Apa dalam? Kevin satu. Oh, mati. Bodoh. 95. They think themselves are equals. They are mistaken. Tapi kita push merah. Tapi okay. Tapi dapat kill. Careful here. Semua situ merah. Kabi masuk. Tapi pasti merah. Bring your best. Kita try push. Kabi sini aja semua. Saya kongkasa Kabi. Nanti saya kongkong. Enggak kena. Shadow. Shield charges. Kiri ke kanan. Satu sini. Satu lagi kill. Dia buat mata. Oh shit.
Pengaman Brain kah? Tidak. Mata. Oh, mata aneh. Ada orang push di tree pada. Tiga mati ni Arena kah? Tak, aku nak sebut tadi kan, satu orang tengok KB tadi. Aku terlag untuk nampak Arena punya mata. Ya, aku tak nampak masa tak pain. Terus, dah mati dengan Arena. Aku tak nampak. Aku kena bunuh KJ dulu. Oh, sebelah KJ tadi. B okay juga tu, tapi shotgun lagi di atas tu. Mau kena 55 masuk dalam terus. Apa di 3? Saya ada ulti. Saya ada satu smoke je lah, saya smoke yang lain. Ada orang tu. Ada teman. Sudah semua sayang. Celo. Ada bridge. Kita guna tu. Okay. Ready anak? Nah. Okay, go. Masuk. Saya satu. Bawa tu. Cover going out. Smoke. Semua dia punya turret semua sini. Cukup dah tu. Kita masuk. Aku nak semua aku sama smoke turret dah dulu lah. Okey. Saya kongkas sini kalau begitu. Okey, shotgun ah. Kiss sebelah kanan. Kau sini kira. Warehouse. Reloading. Tasing atas kamu. Ah shit. Don't be cheap. Spend it all before it's gone. Ini aku ditarik bauti kau sini. Kalau kena saya ketawa buta. Snuff them out. Mana tahu kena? Pelari ini. Jangan bagi. Dua kelas. Flash out. Satu ke atas. Apa di anu tu? Di ujung jen. Rotate. Reloading. Cross.
korang. Reloading. Cover going out. I feel the strain. Block it out, Omen. Pusing. Pusing kepala. Pusing. Low energy? Minumlah energy habis buru-buru yang ketawa tadi. Minumlah extra juice. Betul tu. Yang ketawa lagi bro. Ya bodoh. Kalau kamu masih muda kah? Ingat kamu masih muda. Ada di main. Repost mid. Ada satu sini. Ada satu chat. Reloading. Step kongkasing. Ya, bagi cari dulu. Bunuh. Tebalan. Ah, shit. Satu belakang kau. Tuh. Blur. Nice, hey. Panik dah. Masa panik. Bad for shifting. The battlefield changes with every play. Ayo bodoh, dorong push begitu je. Dorong dry push je. Kita lihat UTI apa semua. Cam down kau kibik. Satu di mid. Satu dia noh tadi. Di tiles. Tadi ano di tree house. Shadows traveling. Dia no. Tree. Not ready yet. Dua orang kiri. Tiga. Enemy spotted. Ada satu push masuk kau. Satu push kau. Enemy spotted. Masuk bos kiri aku Tu nak depan kau. Dua dengan napas kau nak. Okey, napas naga. Mati jatuh, mati lebih kau tu. Ya. We doing this or what? It's
Get out of my way. Vic. Shadows traveling. Oh, nice. Satu masuk. Oh, ada satu bos belakang saya. Sini. Satu main, satu di bawah. Ambil apa? Seluar. Ambil pancir. So, mas. Dari mid ke tuh? Cuma dari E. Mana dah? Mid dari sana. Satu lah. Dari dance. Oh, I got jet. Bye, die. Dua lagi. Three, careful. Three. Oh, man. Flash out. Semua set. Batas. Still in sight. Allah. Ai. Mati tu orang. Tak kena take. Wah. Ada satu orang. Ada satu. Ada satu. Push play. Coba, tap je. Dua habis seluruh sah. Hati tap. Dah, push. Sampai berlari bahari. Faham? Nice. Time to take these arms for a spin. Coin. Aduh. Sakit perut belakang. Gimak. Tiba arai. Helmet arai dah. Sepala ada arai. Kalau brand arai. Arai. No way, arai zai. I suggest you move. Dua set kah? Macam mana? Ya, dua set. 55 set. Takut dorong push ni, saya 1 speed lagi ni. Oh ya, jangan nampak saya. Satu set. Oh, ada set. Yo. Yang kompetitif pada orang ni. Ada sudah anu bot. Kawan kamu. Bisa sudah dah. Okey dah. Ani. Kawan dong sedih pun dulu, selalu mau main. Yalah, bye-bye. Bye-bye. Malam. Kau main lagi ya, Bins? Malam. Saya main lagi nih. Let's go.